Dan insya Allah kita akan lahirkan rasa hormat, taat dan setia kepada Tuanku sebagai Raja-Raja Melayu. Walaupun masa ini ramai yang tak ada hormat kepada Raja. Cakap saja, hormat Raja, belakang maki hamun Raja, kata Raja macam-macam, memalukan Raja-Raja. Saya nak bagi tahu puak-puak ni, Tok Yang Pertua, saya orang Melayu. I'm Malay first, Malaysian second. Ya? Yeah? Dan saya tidak malu untuk mengaku gitu. Tetapi tidak bermakna saya resis. Ya? Yeah? Tidak bermakna. Perkhidmatan saya selama ini dalam arena politik, perkhidmatan saya kepada pengundi, kepada masyarakat, antara rakan-rakan semua adalah atas dasar keadilan dan juga kemesraan di antara berbagai kaum dalam negara ini. Bukan saja saya bercakap, tapi kita lakukan. We walk our talk. Datuk Yang Dipertua, Dewan ini bukanlah tempat kita nak mengadakan pembicaraan. Saya nak minta penjelasan, Tuan Mat. Datuk Yang Dipertua, sekejap, belum habis lagi ayat pun. Nak penjelasan. I'll give you later. Don't worry. Dewan ini bebas bagi kita untuk bercakap apa juga. Tapi bukannya tempat untuk kita mengadakan pembicaraan terhadap mana-mana pihak. Jauh sekali daripada menghukum. Jadi kita dapati banyak daripada ucapan-ucapan daripada wakil-wakil rakyat di dalam Dewan ini melakukan kesalahan yang sedemikian. Malah tidak mengikut apa nama itu peraturan dan juga menunjukkan keingkaran, malah mencabar Dewan ini, mencabar speaker. Telah diambil hukuman, for example, kepada Bukit Gelugur tempoh hari keluar Dewan. Tapi di luar Dewan, dia membantah. Dia kata dia tidak setuju dengan apa yang telah diputuskan oleh speaker. Ini merupakan kalau dalam mahkamah dikatakan contempt of court. Tak tahulah di sini apa istilah nak pakai. Is it the contempt of the Dewan? I don't know, I'm not a legal you person. You want me to answer? Boleh saya jawab? Kalau you bagi laluan, saya boleh jawab. You asking me a question, right? Yeah, you can answer now. Alright, thank you. Terima kasih. Sekiranya you have any problem with it, you can take it up. Speaker tidak take it up. If you have a problem with what I've said, you can take it up. The speaker didn't take it up dengan izin Tuan Speaker, and I believe because it was fair comment. Tiada apa-apa yang salah ditimbulkan. Tapi sekiranya pasal salah ada masalah, dia boleh ambil apa yang dia ingat dulu. Datuk Yang Dipertua, that is my observation and that is my belief. Something has done contempt of Dewan. So it's up to the speaker to take whatever action dengan izin. Jadi janganlah kita berbalik kepada soal pekan, Puan MDB dan sebagainya. Biarlah undang-undang mengambil keputusan. Pihak yang berkuasa membuat tindakan. Apa yang perlu? Siasat. Dakwa dia ke mahkamah. Biar mahkamah bacanya di mahkamah. Tapi sekarang ini, pekan, saya kesian. Dia telah dibicarakan di dalam Dewan, di luar Dewan. Diputuskan hukum. Minta penjelasan. Penjara. Cepat sikit. Yes. Saya nak tanya berkenaan dengan kenyataan yang berhormat tentang di sebelah sana menghormati Raja-Raja Melayu. Dua perkara saya nak tanya. Satu, perkara yang berlaku di mana Yang Berhormat pada rengas mengeluarkan kenyataan-kenyataan terhadap Raja Tengku Mahkota Johor. Satu, di mana beliau pergi ke istana sampai sehingga memohon maaf. Kedua, kenyataan akhbar yang dibuat oleh semua pemimpin-pemimpin UMNO berkenaan dengan pelantikan Menteri Besar di Perlis yang melawan Duli Yang Maha Mulia Raja Perlis. Bukankah bermakna pihak-pihak di sana juga melawan Raja-Raja okay. Melayu? Right. Kita menghormati. Ya, saya faham. I get your question. Your question. Datuk Yang Pertua dengan izin. Sila. Saya merujuk bukan kepada pihak satu pihak tertentu. Kepada semua pihak. Sama ada sebelah sana, sebelah sini, di dalam sini, di luar sana. Kita mesti tunjukkan kesetiaan kita kepada Duli Yang Maha Mulia, Tuanku dan Raja-Raja Melayu. Kepada orang Melayu, kepada orang Islam lagi penting. Raja itu penaung kepada kita.
apa, ketua agama kita, agama Islam. You menghina raja, you menghina orang Islam. You menghina orang Melayu. I'm very sensitive about that, dengan izin. Dan kita tidak ada mencabar mana-mana pihak yang lain. Kebebasan agama diberi kepada semua untuk beramal. Ini sekarang ini seolah-olah kita mencabar ataupun everybody is under siege. Religiously speaking, kata kami ini tak boleh bebas beragama. Kami ini itu, kami ini ini. Belah pihak sana, belah siap ini. Kita dah lama dah merdeka, dah lama dah di Malaysia ni. Hubungan kaum begitu baik sekali. Kita boleh tidur rumah kawan-kawan kita yang berlain agama, berlain bangsa. When I was a student, Datuknya Bertua, I even sleep in my, apa nama ni, guru sekolah saya, Cina. Dia nak pergi bercuti, saya jaga rumah dia, saya duduk dalam rumah dia. I cook and I eat in his house. Dia bagi kepercayaan kepada saya, jaga rumah dia, keselamatan dia. That's how we feel. Tapi orang yang tak tahu mengwujudkan persepsi, oh, perkauman. Kalau kita orang Melayu, orang Islam, mempertahankan hak-hak kita, bukan bermakna kita rasis. Kita hendakkan keadilan, that's all. Keadilan itu diletakkan bukan mana sebagai mana konsep Malaysia. Malaysian Malaysia di AP, dia nak kesamarataan. Itu bukan keadilan. Keadilan kita memberi pertolongan kepada yang perlukan pertolongan. Orang India di estate perlu diberikan pertolongan. Orang Melayu, yang miskin, petani-petani, nelayan dan sebagainya perlu diberi pertolongan. Orang Cina yang hanya menjadi pekebun sayur, pekebun menanam sayuran dan sebagainya, we need to help them. Tak ada perkauman. Tetapi apa yang dibawa oleh DAP, kalau nak persamarataan, maknanya yang miskin, yang tidak berupaya, will have to compete dengan orang yang berupaya. Minta laluan, Pak Sik. Adakah itu keadilan? Minta laluan, Pak Sik Salak. Jangan lama, saya banyak nak dekat. Terima kasih, Pak Sik Salak. Kita DAP, kita menaungkan Malaysia-Malaysia itu adalah seperti yang disebut oleh Pak Sik Salak. Kita akan bantu orang Melayu, orang India, orang Cina. Semua yang miskin kita akan bantu. Okay, itu yang disebut oleh, itu yang diperjuangkan oleh DAP. Terima kasih. Dan juga diperjuangkan oleh Pakatan Harapan. Okay, thank you. Terima kasih. Terima kasih, Ketua Melaka. Tapi jangan cakap saja. Lain di mulut, lain di hati. Kita tahu agenda itu. Dulu apabila seorang gadis, ya, dulu seorang gadis 15 tahun umur dia. Okay. Peristiwa tersebut. Siapa yang bantu? Pasti salah pada masa tersebut. Siapa yang bantu? Terima kasih. Saya siapa ada, yang bantu? Bagan yang bantu. Pasti salah. Masih ketua Melayu. Gadis Melayu. Datuk yang dapat tua. Ya. Datuk yang dapat tua. Terima kasih banyak. Sila pasti salah. Kerajaan kita sudah bertukar kepada Kerajaan Pakatan Harapan. Buatlah yang terbaik. Tak payahlah nak ungkit benda-benda yang lama. Ya, kenapa? Kalau you ungkit apa juga yang sudah-sudah, apa faedahnya? Yang lama tu untuk ingatan, supaya kita ada ingatan, itu ialah sejarah. Itulah sebab kita perlu belajar sejarah. Sejarah ini tanah Melayu tu. Kita sebelah itulah saya kata. Okey, saya nak ajar dia sejarah, Datuk yang Bertua. Pasti salah. Cukuplah. Saya bagi kita sikit. Belajar sejarah. No, kita enough. Belajar sejarah tanah air Malaysia, Melayu sini. Kita juga perlu belajar sejarah dunia. Cukup. I'm not giving you. Kita kata ialah tendang. Baik. I'm not giving you any more time. Alright. Please sit down. Terima kasih, Ketua Melaka. Yeah. Dengan izin. You talk about history. This is a Malay land, you know. Yeah. Pasir Salak. Pasir Salak. Nobody is denying it. Pasir Salak. Tak ada siapa menafikan perkara itu, Pasir Salak. This is tanah Melayu. We accept that. Tidak ada siapa-siapa menafikan fakta itu, Muhammad. Pasir Salak. Datuk juga. Apa I want to correct you, Pasir Salak. When we already form Malaysia, I'm not giving you time. The floor, right? Thank you.
You want to have a debate with me? We have a debate outside. No, we don't have enough time. We don't need enough time. You not debate, debate di luar, we can have all the time in the world. Peraturan this is Malaysian land, not tanah Melayu. Even peraturan. Sarawak land, we willing to share with the Malays. Baik. Sekejap, masjid. Bercakap. Duduk. Yes. Peraturan, Datuk Speaker. Saya minta apa yang... No, I will ask for injury time. Peraturan, Datuk Speaker. With all this nonsense. Saya Ketua Melaka. Peraturan perkara yang 36. Dalam kurungan 9, kurungan C. Perkataan-perkataan yang harus menaikkan perasaan bersakit-sakit hati atau berbusuh-busuhan di antara satu kaum dengan satu kaum dalam Malaysia atau melanggar apa mana-mana syarat dalam perlembagaan atau akta hasutan. I'm just hasutan telling you the history. Apa berbusuhan? Nothing berbusuhan. Datuk Speaker, saya minta supaya Pasir Salak tarik balik apa yang dia sebut. Dia tak mau dengar. Dia tak mau terima hakikat sejarah. Baik, Datuk yang betul. Saya minta Datuk Speaker buat keputusan supaya Pasir Salak tarik balik apa yang dia sebut.